Baik, masalah. Dia kata mengantuk yang mengenai sahabat-sahabat Nabi selepas daripada selesai perang. Bila habis perang, Allah kurnia akan mengantuk kepada sahabat-sahabat Nabi. Anugerah mengantuk itu adalah anugerah ni'mat. Iaitu tak kalah habis selesai perang. Dan telah lapang segala kelenggangan peperangan Uhud itu daripada orang kafir. Kerana telah bersalah telah bersebelah-sebelahan dan mau pulang ke negeri masing-masing bila habis perang. Masing-masing duit ingat apa? Duit ingat nak balik lah. Macam orang pergi haji lah. Orang pergi haji. Pergi haji ni elok pi apa? Pi kapal awal ke pi kapal last. Elok. Atas masing-masing punya pertimbangan lah. Tapi overall, bagus pi kapal awal. Pasal apa? Pasal kita sampai orang pun tak ada lagi. Kita selesa. Di Mekah baik, di Madinah baik. Orang tak ada lagi. Kita orang yang mula masuk. Yang kedua baik dia apa? Bila kita habis-habis ibadah haji, kita dah nak balik dah. Kita dah nak balik dah. Tak dan cemui. Kawan hati kapai ujung ni, dia sampai ni orang dah ramai dengar riuh rendah dengan dia first time pergi Mekah. Dia pun dengan tak ketahuan dan tempat dengan apa-apa-apa semua. Terus start ibadah haji. Bila habis ibadah haji, duk tengok orang duk galah balik. Dia tak boleh balik. Dia mulalah dia haji dah siap dah. Hati dah duk ingat di rumah dah mula ada duk teringat anak di rumah, duk teringat segala-gala di rumah, tak boleh balik lagi. Dia duk ada lagi 20 hari kena duk Mekah. Tu dia kata. Lepas dah 20 hari habis duk nak kena pergi ke Madinah pula. Walaupun duduk di Mekah itu bagus, duduk di Madinah itu bagus, tapi perasaan nak balik itu dah mula dah. Dia meluap-luap dah. Jadi ada orang kata pergi kapai awal bagus, pergi kapai hujung tak apa-apa. Tapi ada orang dia saja nak pergi kapai hujung. Atas masing-masing. Sahabat-sahabat Nabi bila selesai perang, bila selesai perang apa dia? Dia kira nak balik jumpa family. Letih ni, letih. Perang tuan-tuan. Kita kata apa dalam kuliah yang lepas? Kenuri pun penat. Kita buat kenuri kahwin anak pun penat. Panggil orang makan pukul 12 sampai pukul 4 petang ya. tu pun penat. Pasal apa? Pasal kenuri tu kata je 12 sampai 4. Tapi start duk karang nak buat kenuri ni daripada berapa bulan dah. Sampai dah habis kenuri pun tak habis lagi cerita. Penat tuan-tuan. Ini kan pula perang. Jadi dalam penat ni kalau Allah bagi kita boleh tidur, Alhamdulillah. Dan Allah bagi kepada sahabat-sahabat Nabi yang terlibat di dalam perang badar pun Allah bagi. Dalam surah Al-Anfal dan cerita orang yang terlibat dalam perang Uhud pun Allah bagi. Tidur kepada orang yang selesai berperang ni. Maka diturunkan Allah Ta'ala ke atas sahabat-sahabat Nabi di medan perang itu rasa mengantuk dan nak tidur. Allah bagi. Kerana telah berasa aman sentosa dirinya. Yang ini di hati orang-orang mukmin Dan tidak ada perang lagi. Bila habis ni rasa lega. Alhamdulillah. Sama macam budak-budak nak ambil SPM. Allahuakbar. Nak perhabis paper penghabis ni. Habis-habis paper last ni. Allahuakbar. Berasa macam baru beranak main. teh dunia ni. Lega. Dua tahun punya duk kampui ni. Tingkatan empat, tingkatan lima ni. Punya duk kampui, punya duk baca. Punya duk buat latih tubi. Punya duk macam-macam ni. Kerana nak ambil periksa upah hari tu ya. Dua tahun punya duk, duk menanggung benda ni. Habis-habis paper last tu. Allahuakbar. Apatah lagi orang yang habis perang. Begitu dia nak abang. Maka tidak ada perang lagi selepas daripada itu. Demikianlah tersebut khabar yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi. Kata dia diriwayatkan kepada satu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam nama dia Abu Talha Al-Ansari radhiyallahu anhu. Katanya telah aku angkat kepala aku daripada hari perang Uhud itu. Maka jadilah aku memandang orang-orang yang berperang bersama-sama dengan aku. Habis perang dia kata angkat, kat kepala tengok kawan-kawan yang ada. Daripada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu maka tiada aku lihat seorang pun daripada mereka itu pada hari itu melainkan tersengguk-sengguk di bawah perisainya dengan sebab mengantuk Abu Talha kata habis-habis perang tu sah larah, selesai semua dah dia kata angkat-angkat muka tengok semua kawan-kawan yang terlibat dalam perang ni semua nampak mengantuk nampak mengantuk dia kata dan pada riwayat dalam Sahih Al-Bukhari kataan Abi Talhah radhiyallahu anhu Qal kuntu fi man taghashahu munnaas yawm Uhud hatta saqata sayfi min yadi miraran yasqutu wa akhuduhu yasqutu wa akhuduhu diriwayatkan daripada Abi Talhah radhiyallahu anhu katanya adalah aku di dalam orang yang ditutupi akan mereka itu oleh mengantuk pada hari perang Uhud Abu Talha kata bila habis perang Uhud, aku salah seorang daripada ramai-ramai ni yang Allah tutupi kami dengan mengantuk. Sehingga jatuh pedang aku daripada tanganku beberapa kali. Jatuh aku ambil akan dia. Jatuh lagi aku ambil akan dia. Mengantuk ni, mengantuk sampai terlepas. Benda aku pegang terlepas. Semayang jemaat masjid ni, minggu lepas saya semayang tepi tu. Dekat meja gad tu. Selang satu sah depan saya budak-budak ni. Tapi saya tak tengok. Anak beritahu. Rekat pertama. Rekat kedua. Berebut macam jatuh. Jatuh. Tengah duduk semayang ni. Berebut macam jatuh. Terkejut habis. Hak duduk tepi dia, hak duduk belakang dia, lagi Aduh Allah mati ke apa budak-budak ni. Jatuh tengah duduk semayang. Bangkit balik. Bangkit balik. Lepas itu punya telena tengah semayang. Oh hebat tuan-tuan. Budak-budak lagi. Balik parang apa tak tahu dia ni. Jatuh perbuk pada terah bunyi dia. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah jangan jadi tu, jangan jadi. Kawan saya ada seorang masa duk polis Islam tu. Seorang. La orang besar lah ni. Tak saya sebut nama dia. Semayang subuh di Masjid Sultan Sulaiman. Sebelah Kuala Islam tu ada di Masjid. Masjid Raja tu Masjid Sultan Sulaiman. Semayang subuh. Dia jatuh tengah duk semayang. Semayang subuh. Berbuk macam bunyi. Tekah bukan main. Kawan-kawan terkejut. Hak ni tak bangkit. Dia tak bangkit sampai kawan-kawan bagi salam. Bagi salam. Oi, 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 dia pun manggil. Manggil, okay. sudah dah ke? Sudah dah ke? Sudah apa? tak hang <laughs> jatuh. Kan? Ni ni kawan-kawan saya dengar kuliah ni. Eh, hey, dia kata cerita pasal kawan kita Ibanti kata. Jatuh tengah semayam. Kita duk baca ni cerita apa? Allah bagi mengantuk kepada sahabat yang habis perang Uhud. Ni duk semayam subuh jatuh, semayam jemaah jatuh, jatuh, jatuh. terlena. Jatuh bukan apa? Jatuh lena. Hak kuali Islam ni, dia jatuh-jatuh, siap dengan mengerah. Kau, <tuh>, kau bunyi. Allahu Akbar. <tuh> dah siap. Begitu keadaan jadinya. Jadi Abu Talha, dia kata apa? Dia kata, aku sendiri. Dia kata, aku sendiri dah habis seusai pegang Uhud ni. Dia kata, pedang yang dua pegang tu terlepas. Jaga. Ambil pegang balik. Terlepas. Jaga. Berkali-kali. Pasal apa? Allah bagi mengantuk. Bila mengantuk ni apa jadi? Dia jadi lega daripada letih. Tuan-tuan, dalam Quran, dalam Quran, perkataan mengantuk tidur ni Allah guna macam-macam perkataan. Macam-macam perkataan. Satu, Allah guna perkataan sinah. Sinah. Dan juga naum. Ayat yang kita selalu baca daripada surah Al-Baqarah ayat 255. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuduhu ta sinatum wala naum. Sinah perkataan tu perkataan Arab sinah apa maksud la ta'khudhuhu sinatun wala naum ni ayat ni nak cerita pasal Allah Allahu la ilaha illahu. Allah tidak ada Tuhan melainkan dia melainkan Allah itu huwal hayyul qayyum dia Tuhan yang maha hidup lagi maha mentadbir seluruh alam Tuhan yang macam mana la ta'khudhuhu sinah Tuhan yang tidak mengambil Rasa, mengantuk. Kita terjemah, mengantuk. Sinah. Tapi terjemahan yang lagi tepat, yang lebih precise, ialah apa? Terlelap. Sinah ni dia bukan mengantuk. Sinah ni dia terlelap. Dalam bahasa hari ini dia kata apa? Micro sleep. Untuk mendengar micro sleep. Terlelap ni just for a few second. Berapa second aja Terlelap. Dan micro sleep ataupun sinah, ataupun terlelap ni dia boleh jadi di di apa-apa keadaan tengah duduk tengok TV boleh blackout sat sat saja, few second je jelek balik eh hey, masuk gol dah dia kata lah gol dah masa dia loop tu masa tu gol masuk kan yang tu dia panggil sinah Quran guna perkataan itu dia boleh jadi tengah driving tuan-tuan pernah kenal benda ni Oh, kalau tuan-tuan satu orang yang selalu duduk long distance punya driving ni. Duduk drive pineng-pineng Kuala Lumpur drive daripada Penang pi Johor, tadi ada sahabat kita daripada Senai, Johor. Masya-Allah. Daripada Melaka, daripada Seremban tadi mai, daripada Bertam, tak mai. <tik> <tik> no, daripada Senai noh mai jumpa tadi. Abang Ustaz, kami daripada Seremban minta nak ambil gambar. Tuan, Tuan, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganti balik segala apa yang diperkorbankan untuk mai. Mai kuliah pengajian. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian. Long distance drive ni. Tuk bawa kereta jauh ni. Tuan-tuan. Lup. -tuan, dia black out saya. Tapi yang mahal itu, tengah kona dia boleh kona. Oh. Tidakkah tuan-tuan pernah merasai keadaan ini? Oh, saya kena banyak akli. Jaga-jaga beli. Astagfirullahalazim. Dia kona. Padahal kita terlelak. Masa tu. terlelak tapi kona. Wah. Anak duduk belakang tengok. Dia kata, ayah, ayah okey kan? Nak ganti kah? Pasal apa? Dia tengok dekat cermin depan tu depan nampak kita dah pejam lah tapi dok corner. ayah okey ke? kita jawab macam doktor tadi kita kata apa? good, bad, who knows? ni yang kata apa? yang kata micro sleep ni dia boleh kena tengah duk operate mesin engineer, mechanical engineer duk, dok jaga mesin ni dia boleh tu tengah duk buat kerja tu dia black out sahaja pasal apa? terlampau letih lagi takut apa dia? dia kena micro sleep ni dekat doktor duk dalam operation theater Oh, tuan-tuan jangan main-main tuan-tuan. Boleh kena. Dia duduk pegang apa nak potong tu. Eh, pergi potong yang lain. Pi. Dia keluar mai dia buat golek kepala. Saya minta maaf oh, tak dapat diselamatkan. Rupanya dia micro sleep. Dia pikirkan benda lain. So Allah guna perkataan itu apa? La ta'khuduhu sinatun wala naum. Yang kata Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan yang maha kuasa ni. Dia tak ada. Bukan kata tak tidur. Micro sleep pun tak ada. Allah sentiasa jaga. Muslimin dan muslimah ini rahmati Allah sekalian. Tidur juga diguna dalam Quran dengan nama Nu'as. Ayat yang kita duk baca ni. Ith yughashikumun Nu'as amanatan minhu. Nu'as. Nu'as ni maksud dia apa? Tidur. Tapi dia tidur yang membawa maksud short nap. Short nap. Short nap ni maksudnya apa? Tidur sehat. Macam orang duk ambil kailulah sebelum zuhur tu sebelum semayang zuhur ambil tidur sat tidur tu dia panggil short nap tidur sat ni, bukan pergi balon pukul 12 sampai pukul 4 lagi baru bangkit tu bukan qaidullah yang tu short nap sat saja duk drive long distance drive ni kalau dia duk main micro sleep tadi ni berhenti sat short nap 20 minit masuk arena mana ke 15 minit 20 minit bangkit sini insyaallah dia fresh balik Allah biasa guna perkataan itu di dalam surah ali imran ayat 154 id yughashiikumun nuasa amanatan minhu ingatlah ketika Allah Subhanahu wa taala meliputi mereka yang terlibat di dalam perang badar itu dengan nuas dengan short dengan lena yang sekejap amanatan minhu itu sebagai satu pemberian rasa aman kepada tentera yang baru habis perang yang ketiga Quran juga menggunakan kidok ni dengan dengan nama Rukud. Rukud. Di mana kita jumpa perkataan ini? Kita jumpa Khamis malam Jumaat dalam surah Al-Kahfi. Khamis malam Jumaat kita duk baca surah Al-Kahfi. Pasal apa? Pasal Nabi suruh. Allah kata apa? Wa tahsabuhum ayqazan wahum ruqud. Ayat tu kalau kita duk baca surah Al-Kahfi familiar kita dengan ayat ni. Wa tahsabuhum ayqazan wahum ruqud. Dan kamu sangka, depa jaga. Aikazan. Yaqazah. Yaqazah. Kan orang tu bincang lah ni Yaqazah. Bolehkah kita jumpa Nabi secara Yaqazah? Yaqazah tu maksudnya apa? Jaga. Tak tidur Maknanya tak tidur ni. Kita ni Yaqazah ni. Semua ni Yaqazah. Duk jaga ni, nampak Nabi masuk mengikut pintu tu. Boleh tak benda tu berlaku? ha orang tu bincang lah ni. Orang tu bincang. Jadi Allah sebut dalam ayat tu watahsabuhum ayqazan. kamu sangka ashabul kahfi itu yaqazah, jaga wahum ruqud sedangkan mereka sebenarnya tidur tidur digunakan dengan perkataan ruqud so ruqud itu tidur yang macam mana dia kata tidur dalam tempoh yang lama pasal apa pasal ashabul kahfi Allah bagi depa lena berapa lama 300 dan sembilan tahun. Lama. Tiga ratu itu lena, tuan-tuan. Kita dulu baca dalam surah Al-Kahfi. Ashabul Kahfi ini Allah bagi depan lena 300 tahun. Tapi Tuhan kata apa? Tuhan kata aku kalih depa. Dalam keadaan depa lena tak jaga tu, Allah kalih depa ke kiri ke kanan. Allah kalih. Pasal apa tu? Allah kalih orang yang lena 300 tahun, Allah kalih kiri kalih kanan pasal apa? pasal tak bagi melecak belakang itu sebab kalau ada orang orang tua-tua yang sakit dalam rumah kita ayah kita ke mak kita ke sakit bedridden lama kita kena alih-alih dia jangan dibiarkan dia duduk terlentang ya lama tentu saya lagi bau batsman batsman bau tak sedap tengok-tengok belakang dia dah dah melecak dah menanah dah apa Allah bagi tahu dalam Quran ni dia bukan saja-saja abang dia nak bagi kita ambil iktibar daripada benda tu. Ashabul Kahfi ditidurkan 300 tahun wa nuqallibuhum zatan yamin wa zata Shimal. Kami alih-alihkan Ashabul Kahfi yang lena tak sedar ni ke kanan dan ke kiri. Jadi dalam ayat tu Allah guna tidur dengan perkataan rukud. Rukud maksudnya tidur lama sehingga sampai ratusan tahun. Dasyak dah syaklah tuan-tuan yang kata Quran ni. Oh. Dalam Quran juga Allah guna perkataan tidur ni dengan nama hujur. Ha, ha, simpui, jim, waw, a'in. Hujur. Dalam Quran, surah Az-Zariyat, ayat 17-18, Tuhan kata apa? Kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Yahja'un. Hujur. Apa maksud tidur hujur ni maksud dia apa? Tidur waktu malam. Itu dia panggil hujur. Allah sebut dalam ayat tu orang-orang yang beriman itu macam mana depa ni kanu qalilan minal laili ma yahjaun yang kata orang yang beriman ini waktu malam sikit masa dia ambil untuk tidur hak banyaknya dia beribadat kepada Allah tidur diguna dengan perkataan hujung. ada juga ayat Allah cerita kat kita tidur dengan, dengan perkataan subat sin ba alita subat Contohnya dalam surah An-Naba ayat 9 Allah kata waja'alna naumakum subata. Waja'alna naumakum subata dan kami jadikan tidur kamu itu subat. Apa maksud subat? Maksudnya daripada perkataan sab sin bata. Sab maksudnya putih. Tidur yang putih. Apa maksud tidur yang putih? Tidur yang kita terputih dengan apa duk jadi keliling kita dalam bahasa orang putih dia panggil deep sleep deep sleep tidur sungguh tapi tak tahu apa jaga-jaga dan duduk di lama rumah dulu <laughs> saya mengaji UM dulu ada satu rumah di depan UM dia ada pagang daripada Masjid Ar-Rahman ada satu satu lagi pagang sebelah PJ bila kita keluar pagang sebelah PJ itu kalau pergi kiri Hospital University kita pergi kanan tapi kanan tu ada satu lumbuk apa petrol station. Belakang tu ada Intan, Institut Takbiran Awam. Opposite petrol station tu ada satu rumah. Ceng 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 dia gitu. Ada satu rumah. Tuan-tuan tahu student universiti masalah paling besar ialah tak cukup asrama. Tapi yang herannya rumah tu kosong tak ada pernah siapa pergi sewa. Tahun saya duduk sana tu adalah sekumpulan budak-budak. Depa ni budak-budak Al-Arqam, masa tu ada Al-Arqam budak-budak ada arkam ni, jenis pilih kuliah pakai jubah, pakai sorban terbaik ni daripada dengar cerita, kata rumah tu mengusik itu mengusik, kata tak apa, kita pergi sewa dan daripada sewa lah, rumah tu rumah tu kepunyaan orang Penang dia ni dulu duk baca berita bahasa Inggeris saya tak nak sebut nama dia dia orang Penang, orang Julutong rumah tu dia punya Dah, udah ni pergi cari owner, jumpa. Jumpa rumah tu daripada jalan ni nampak satu tingkat. Dia ada satu lagi di bawah tu, dua tingkat. Tapi daripada jalan nampak satu tingkat. Pergi nak sewa. Tuan so, rumah tu kata, saya abang awal-awal. Hampa -awal. ni pun student, bukan ada duit sangat. Dia kata, saya abang rumah ni ada masalah sikit. Ramai orang cuba duduk, memang lari malam. Mereka ni dengan serban dengan jubah. Dia kata, tak apa. Dia kira, Haduk musik tu nanti lari dengan mereka. Mereka duduk kira lagu tu. Dan potong cerita, mereka bersewa. Malam pertama tidur. Nak sambung kan? Nak sambung kita. Malam pertama mereka tidur. Dia main lah. Cerita dia, jaga-jaga sejuk, duduk tidur di laman. Siapa angkat bawa keluar tak tahu. Apa pun tak tahu. Tahu-tahu duduk ada di laman semua. Ha, tengok aku belik kanan, belik kiri. Semua duduk satu. Duduk atas laman rumput tu. Kan? Dan malam tu lah, mereka pun beredar daripada situ kan? Yeah. Dan rumah tu tak disewa lah sampai bila-bila. Lah pun tu tapi ada lagi rumah tu. Ada lagi. Jadi deep sleep ni apa dia? Apa jadi kat dia apa? dia tak tahulah. Orang tanggung dia bawa keluar pergi ke apa, apa kan. Dia deep sleep. Dia dah terputih. Sub. Subata. Putih. Dia daripada dunia lain. Jaga-jaga ni kira dah jadi lain lah. Allah subhanahu wa ta'ala sebut benda ni semua. Di dalam Al-Quran dengan lafaz yang berbagai-bagai. Yang kata cerita tentang tentang tidur ni saja